Selamat petang dan salam Sarawak Ibu Pertiwiku. Kita teruskan dengan perkembangan Semasa 5 untuk edisi petang 18 April. Bayaran terbaru Bantuan Rakyat Satu Malaysia BRIM yang dijangka dibuat dalam bulan Ramadan ini akan membantu penerima membuat persiapan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Jumlah bayaran itu ialah RM800, iaitu tambahan RM400 seperti yang diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata BRIM terbukti banyak membantu rakyat sehingga pembangkang turut memasukkannya ke dalam manifesto pilihan raya mereka. Beliau memberitahu bahawa selama ini pembangkang mengutuk program BRIM dan akhirnya memasukkan dalam manifesto mereka kerana rakyat telah maklum BRIM dapat membantu keluarga. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Pencatatan Projek Prima di Teluk Intan, Perak. Kerajaan memberi jaminan tidak akan menaikkan kadar 6% cukai barang dan perkhidmatan GST walaupun selepas pilihan raya umum ke-14. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pengiraan yang dibuat kerajaan menepati kadar sedia ada mencukupi dan mampu memberi pendapatan lebih RM40 bilion kepada negara. Menurut beliau, dalam bajet 2018, kerajaan juga menjangka adanya peningkatan pendapatan daripada hasil petroleum iaitu $52 setong meningkat kepada $70 setong sebelum ini. Tambah beliau, pendapatan negara melalui hasil minyak yang diperoleh daripada dividen Petronas mampu membantu kerajaan melaksanakan projek yang ada di dalam manifesto Barisan Nasional BN. Beliau berkata demikian pada sidang media di Bagan Datu. Soal keselamatan, kestabilan dan kedudukan rantau ASEAN tidak boleh dikompromi dengan politik semasa dan bermusim. Menteri Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein berkata, aspek keselamatan sejagat melangkaui pertimbangan politik dan bukanlah sesuatu perkara yang boleh dibuat-buat atau diadakan dengan sewenang-wenangnya maupun sambil lewa. Ujar beliau, banyak perkara yang kerajaan lakukan membabitkan soal keselamatan yang bergantung kepada talian dan rangkaian sesama pemain industri pertahanan utama. Justru beliau menjelaskan bahawa hal ini membabitkan banyak pihak dalam dan luar negara dan juga berkaitan diplomasi dengan Menteri Pertahanan-Pertahanan negara lain juga. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengumumkan penganjuran Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA dan Pameran Keselamatan Kebangsaan NetSecs untuk edisi seterusnya pada tahun 2020 hari ini. Paparan berita itu mengakhiri Semasa 5. Saya Setiaudawi, salam mesra TV Sarawak.com, anytime, anywhere.